Hai, Assalamualaikum. Hari ini kita belajar basic jahit leher t-shirt. Kain rib untuk bahagian leher, ini adalah ukuran 2 inci lebar, panjang ikut ukur lilit leher, kemudian tolak dengan 2.5 ataupun 3 inci untuk dewasa. Cantumkan bahagian hujung, jahit suku inci, matikan ya. Amy nak sekatakan dia punya pemati. Jadi Amy jahit semua kemudian patah balik. Snip bahagian hujung untuk menandakan tengah. Snip dengan apa-apa, pakai snipper pun boleh. Sikit saja. Tanda tengah. Jadi dia akan nampak macam V. Nampak eh? Dia akan jadi bentuk V. Tanda tengah disamakan dengan bahagian jahitan. Kemudian dapatkan kedua-dua tanda tengah kiri dan kanan. Snip ya. Dah dapat 4 penjuru. 1, 2, 3 dan 4 penjuru. Buka basi jahitan, lipat 2. Ukuran lebar adalah 2 inci. Bila kita lipat 2, dia akan jadi 1 inci. Penitikan. Penitikan setiap tanda. Lipat 2 dan peniti. Okay, kita dah dapat 4 penjuru. 1, 2, 3, 4. Ini yang dipanggil 4 penjuru. Leher yang nak dijahit rib. Okay, daripada bahu, jahitan bahu ke bahu, temukan bahu ke bahu. Okay, temukan bahu ke bahu. Samakan leher bahagian belakang untuk dapatkan tengah, leher tengah bahagian belakang. Okey, dah dapat, pegang dan snip. Dah dapat, snip. V. Pegang bahagian bahu balik. Samakan leher bahagian hadapan. Samakan, jangan tarik. Dapatkan tengah leher hadapan. Snip. Okey, dah dapat V. Dah dapat V. Samakan leher tengah belakang dan leher tengah hadapan. Okey, dah sama. Amy peniti dulu untuk bagi dia tak lari. Okey, dah dapat tengah belakang dengan tengah hadapan. Samakan leher bahagian kanan. Samakan, jangan tarik. Dapatkan penjuru seterusnya. Bahagian kanan dah dapat, snip. Okey, dapat penjuru sebelah kanan. Tengah balik, dekat tengah leher. Samakan bahagian kiri. Samakan leher, jangan tarik ya. Samakan sahaja. Dah samakan. Dapat tengah, snip. Untuk menandakan tengah.
dapat penjuru seterusnya. Jadi kita ada 4 penjuru. Sini 1, depan, belakang, 2, kiri dan kanan. Okey, buka balik jarum peniti ni. Kita nak samakan 4 penjuru leher ni dengan 4 penjuru rib. Bahagian sambungan, bahagian penyambung rib boleh diletakkan di bahagian belakang leher ataupun di bahagian bahu, tetapi belakang sikit daripada bahu, anggaran 3/4 inci, kurang 1 inci ya, supaya bila kita pakai dia tak nampak jahitan dekat tengah. Sekarang Amy tunjuk dekat bahagian tengah. Kita akan sambungkan kat bahagian tengah. Okey, pertama kali Amy akan terbalikkan baju ni ke bahagian wrong side. Okey, ini adalah wrong side. Bahagian dalam, bahagian dalam baju. Okey, ambil bahagian penyambung. Penyambung ni diletakkan di bahagian belakang. Ni bulatan. Dalam bulatan, penyambung dekat belakang. Samakan penjuru dengan penjuru. Tanda tengah dengan tanda tengah. Kita panggil dia penjuru. Penitikan. Okey, dah dapat 1. Sebelah luar, kita penitikan. Jadi, ini sebelah dalam. Yang putih ni sebelah dalam. Kita penitikan daripada sebelah luar ni masuk ke dalam. Penitikan tengah dengan tengah. Dekat bahagian tepi ni, bahagian tepi tengah ni yang ada V tu, samakan dengan jarum. Dia akan sedikit bergelora kerana rib tengkok kecil, tengkok besar. Kita akan meshkan dia semasa kita jahit rib nanti. Samakan satu lagi penjuru. Dah sama 4 penjuru. Kita akan jahit daripada belakang. Pusing, sambung ke belakang balik. Dekat bahagian belakang ni, Amy akan overlap. Amy tak akan buat jahit mati. Kita akan mulakan jahitan daripada bahagian belakang. Angkat tapak, letak dekat bahagian belakang. Kita akan jahit dengan jahitan setapak mesin sahaja. Pegang dekat bahagian jarum penjuru seterusnya, tarik. Pastikan tarik rib, bukan tarik kain. Samakan rib dengan leher kain, leher baju. Jahit setapak mesin. Basi letak di bahagian belakang baju. Pegang peniti seterusnya dan tarik. Tarik bagi sama rib yang kecil tu, samakan dengan leher baju yang besar tu. Rib ni adalah kain yang memeri. Kita ke penjuru terakhir, iaitu di belakang baju, tempat di mana kita mulakan jahitan tadi. Tarik jarum, samakan rib dengan gelung leher baju. Betulkan, samakan dan jahit tindih setapak mesin. Okey, kita dah sampai di penghabisan. Kita akan buat overlap. Overlap tu maksudnya tindih jahitan sekurang-kurangnya 1 inci. Supaya jahitan tak terlampau tebal. Sebab kat belakang ni dah terlampau tebal. Jadi kita tak nak tambah tebal dia. Jadi kita overlap sahaja jahitan.
Okey, dah siap. Ini adalah leher yang kita dah siap cantum rib dengan leher baju. Ini bahagian belakang, ni bahagian hadapan. Sekarang kita nak jahit tepi. Nak jahit kemasan tepi. Kita mulakan jahit cantum rib di bahagian belakang. Sekarang kita akan jahit kemasan tepi daripada bahagian hadapan supaya penyambung jahitan kemasan tepi tak appear dekat bahagian belakang. Dia akan tersorok dekat bahagian depan baju. Kita akan jahit daripada bahagian hadapan leher baju. Angkat tapak, letak di sebelah mesin. Kemudian jahit. Overlap jahitan. Okey, kita dah siap jahit tepi. Ini adalah hasil jahit tepi, jahit kemasan tepi. Nampak eh? Kita punya penyambung dekat bahagian depan, depan baju. Ni bahagian belakang baju, nampak eh? Sambungan. Ni bahagian depan baju. Jadi, kita tak akan nampak berserabut dekat bahagian sini. Dia tak akan tebal dekat bahagian belakang. Jadi, potong lebihan jahitan. Kita akan seterika dekat bahagian ni dan akan jahit tindih setapak mesin untuk kemasan. Sekarang kita seterika dekat bahagian jahitan supaya memudahkan kita nak jahit kemasan hiasan ataupun jahit pemati dekat bahagian kemasan ni. Okay. Jadi dekat bahagian ni kita kena iron juga supaya dia tak terkelepek. Terbalikkan baju. Pastikan basi terletak elok seterika dengan kemas. Selepas iron, kedudukan leher dah nampak terletak bulat elok. Boleh jahit tindih setapak mesin di keliling leher sebelah dengan rib. Maksudnya kita akan jahit dekat sebelah, dekat betul-betul di hujung jahit tepi. Kita tak nak jahit tepi ni terbuka, kita nak tutup dia. Kita akan jahit tindih kasih dekat sebelah jahit tepi. Ini adalah bahagian bahu. Kita akan jahit kemasan daripada bahagian bahu ke bawah. Ini adalah leher belakang. Ini penyambung leher belakang. Kita akan jahit daripada bahu. Anggaran 3/4 inci daripada bahu bahagian belakang. Kita nak sorok jahitan. Seboleh-bolehnya kita tak nak orang tahu dekat mana kita mula, dekat mana kita akhir. Kita akan jahit tindih kasih daripada tepi, tindih kasih. Kalau daripada cantuman rib, dia akan jadi setapak mesin lah. Jadi kita tindih kasih ataupun boleh dipanggil juga setapak mesin daripada cantuman. Untuk bahagian ni, Amy akan overlap juga. Kita nak kurangkan ketebalan benang. Tarik rib dan tarik kain supaya dia kemas lah. Kita akan overlap dekat bahagian ni. Overlap sekurang-kurangnya 1 inci. Okey, kita dah siap jahit leher. Untuk kemasan leher, benang yang kita potong tadi, bahagian luar, kita rapatkan dia. Okey, bahagian dalam, kita akan tarik benang ni sampai benang daripada bahagian hadapan terkeluar. Kalau perhatikan, nampak tak benang ni dia ada macam berbulu, dia terjojol sikit. Jadi kita tak nak benda tu terjojol. Kita tarik pada bahagian benang belakang ni. Benang daripada bahagian dalam, kita tarik sampai benang terkeluar. Tarik lebih tak apa, jangan kurang. Nampak? Benang bahagian hadapan dah terkeluar ke bahagian belakang. Okey, dia dah rapat, baru kita
potong rapat kedua-duanya sekali. Baru dekat kita punya bahagian hadapan ni, dia cantik tanpa benang yang terkeluar. Okey, kita dah siap jahit kemasan. Sekarang kita akan iron sekali lagi. Okey, betulkan baju. Kita akan iron sekali lagi supaya bahagian yang berkedut ni dia jadi rapat. Okey, nampak eh? Dia tak bergelora bila kita seterika. Untuk penamat sekali, kita boleh letak label. Macam Amy, Amy pakai label iron. Material dia macam getah, so tampal dekat sini. Letak center. Jangan iron direct, mesti lapikkan dengan kepingan kain perca. Baru seterika. Okay, kita dah siap. Label pun dah lekat cantik. Ini bahagian belakang. Ini bahagian hadapan. Okay, itu saja tutorial Amy untuk kali ini. Kita jumpa di next tutorial. Amy akan tunjuk cara binding bone leher belakang. Hai, kalau video ini ada manfaat untuk anda, apa kata anda subscribe? Jumpa lagi di tutorial akan datang. Bye!